Tak nampak kan tulisan tu, tak apalah. Assalamualaikum. Tunggu. Tahu kok. Biasa gitu kok. Haa, kereta ni, kereta tu. Budak ni nak tengok dalam ni kereta tu, Wak Umi. Anda kata bateri dia biasa kita tak ada juga kalau dia boleh tu kucing ya bukan kalau bateri rumah kan. Ah okey. Untuk kat pintu tu kan. Ah rugi pintu tu ada. Dia kita boleh ambil dalam tu nak barang dan dia boleh kalau ikut dia cicik dalam dia boleh start tapi kena tolak dengan kampung ni ya. Dia pun start batang. Kita tinggal tolak dengan ni yang tolak jari. Oh. Kemungkinan you boleh hidup juga. Tapi kena tukar kat bateri. Padahal boleh hidup tu maknanya kena tukar kat bateri. Biasa you kalau tinggal tu dah cuba dulu lah. Tapi kita bagi dua dah. Dia macam kucing ni. Anda kata dua ni gilir pakar. Nak jaga bateri dia. Kena gilir. Maknanya pakar seminggu kot seminggu. Kalau kita tak pakar lama ni dia akan mati bateri dia. Bateri dia. Persona tak gilir pun. Mungkin kita lain-lain pun. Jadi sungguh-sungguh. Kalau sebelum kita bateri dia sini. Maknanya kita tak apa. Ini cara tuan dua lah. Ah, tak payah dah. Sekejap nak tengok nombor. Tengoklah ni. Lah, kejap. Sabar. Cepatlah sabar tengok sekejap ni. Lama mana dah sampai? Saya dah tahu. Lama hari tu. Kena tanya dia. Tengok bahagian belakang. Ini segitiga untuk kemasan. Untuk ni boleh anak tahu buku sebelum jalan ni. Okey. Buku manual. Bila rasa kalau rajin nak baca. Bawah ni tayar spare. Tayar spare pun kita bagi sport ring. Bukan tayar sementara tu. Ni sikit sport ring lah. Ini jack dia tepi ni. Kanan ni. Kasihkan ni span kat situ lah. Okey. Tarik je lah. Tarik lah. Itu je lah. Tahu dah lah. Kata sikit tak tahu ni lah. Macam biasa kan. Tahu tak ni boleh letak flat lah je. Okey. Buci tu nanti masuk sini lah. Kalau anda kata tak dia buka. Macam tak dia buka masuk sini lah. Ni tutup gini lah. Ni tutup, ni buka. Ni untuk start kereta ke luar. Mana boleh start ke luar. Macam kereta tengok duduk dengan panas. Kita boleh start dulu. Mana dia sejuk ke lah. Sekarang dengan aircon. Tu kereta start tu aircon memang on. Ya, on lalu sekarang dengan aircon. Ke kena tekan buka. Kena tekan sini. Satu sini ya. Macam kena tutup. Sini tutup dulu. Sekarang. Tutup. Dalam keadaan tutup. Dalam keadaan kunci. Ya. Hidup ya. Okey. Bila hidup ni, dia sekali dengan aircon tu. Dia on lah aircon. Mana-mana dia tengok panas dari situ. Tengok panas semalam tu, dia sejuk dulu kata. Tapi dia memang lock kan. Bukan buka kan. Bukan buka ni. Ni baru buka. Okey. Dia sensor di sini. Jangan buat gini-gini, tak kepatuhkan dia. Tangan sini je, dia buka. Ni untuk lock. Kalau orang lain pun. Kalau orang lain pun. Kalau kucing duduk, ada dengan dia. Kalau kita duduk macam ke, sini-sini ada. Boleh kan? Kalau kita tu dia detect jauh mana kucing ke kereta? 1.5 ke 2 meter gitu lah. 1.5? 2 meter lebih kurang gitu lah. Okey. Mana tak masuk lah? Kak Ati lu terah. Tak apa. Saya tak tunjuk dulu. Contoh tadi saya start keluar. Dia tak boleh bawa dulu kan. Okay. Kalau nak bawa dulu kena tekan dulu. Tekan ni kena start sekali. Baru betul-betul hidup. Kalau kita mati lah. Macam saya tak tekan mati. Dia masuk ke dalam. Okay. Mati je. Untuk sejuk-sejuk aircon je lah. Untuk benda tu je. Hmm. Jadi kena start balik pula. Kalau nak start balik kan ya. Ia hidup tadi. Kena mati balik lah.
Mati balik. Mati balik kalau start keluar mula boleh start lah. Dia sampai, ya, sampai ketiga kali ke dah start keluar, kau tu kena masuk ke dalam start keluar, yeah, macam biasa. Cik tunjuk gini, masa buka dari luar kita pecek kan. Lepas tu nak start balik. Gitu. Keluar, boleh remote eh? Aku remote. Contoh, contoh kat daripada luar, tekan nak start. Kita kunci dulu. Okey, lepas tu kita tekan, tekan hold tu. Okey, tekan, tekan tu. Lama. Tekan lama. Tekan lama je kata. Tekan lama. Ini nyala signal. Nyala mana? Oh, ada signal nyala. Lepas tu ia start. Start. Okey, lepas tu. Nak masuk, sini tak awak. Okey, tak tangan situ nak masuk. Okey, open. Lepas tu. Betul-betul start, tekan break lah. Okey, mula-mula termasuk tekan break dulu. Tekan break, baru start button. Okey. Ni lah, naik meter naik. Okey, tekan break, start button tu. Maknanya dia tak perlu berhenti je ingat ni. Okey, tekan break, start button. Baru betul-betul hidup. Baru boleh main gear tu. Okey, baru faham. Tadi Kak ingat gini, bila termasuk, matikan dulu, baru start balik ingat gitu. Kalau saya tunjuk takut kat atas lagi mencuri dia orang nak kereta. Saya tunjuk kalau masuk kereta mati. Patutlah. Kan tak tanya orang boleh masuk betul. Memang kalau dia curi kereta tu. Dia kena start balik. Kan masuk eh? Ni dalam lapu besar ni, dia boleh ajar lapu dia. Lapu macam ke, bukan lapu tinggi. Dia boleh gerak, boleh main. Macam lapu besar kita buka, kita pacar ke dinding. Kita buat gini. Kosong ni tinggi sekali. Kita tak tiga. Tiga je rendah. Kita turun. Bukan lapu tinggi kalau kita buat lapu tinggi jalan tu. Itu biasa lah lapu tu. Okay. Maknanya kosong ni tinggi sekali. Tiga ni rendah. Kita nak cerah gelap ke? Bukan cerah gelap. Kedudukan lapu turun. Okay. Turun naik apa. Tapi kalau kita buat kosong pun orang tak marah lagi. Biasa-biasa normal berapa orang jalan tu? Kosong pun apa, nak tak satu pun apa, dua pun apa, dua dah sikit. Tak sila lah. Tak ganggu, tak ganggu kan? Okey. Walaupun kosong pun dah tak ganggu orang lain. Ni vehicle stability AC ni untuk kenderaan tayar ni. Jadi jalan licin ke, cornering ke. Tu ia memang automatic dah ke, kena tekan? Auto buka dah. On dah tu lah. Kalau itu akan jadi gini. Kalau tutup. Maknanya kita memang on sokmo lah kan? Okey. Okey, betul. Ini sensing ni. Sensing function di sini dia boleh setting sini dalam ni. Dia boleh on off untuk untuk apa ni, untuk line tepi jalan. Line tepi jalan. Line bahu jalan tu lah. Okey. Jatuh bab 5. Kita ada sensing ya. Sistem yang kita akan bawa kita balik ke masuk jalan balik. Dia detect benda apa? Dia detect kalau ada line. Kalau line jalan tu kapur, kapur tak jadi kot lah. Dia tengok kau line jalan. Kalau line jalan tu nampak dah nampak, dia tak detect kau. Dia lemah kot. Ya, ya. Oh ni untuk setting itulah, macam ke atas jalan. Ya, sensing ni. Kalau kata kat naik highway ke, nak setting 120. Oh tu kat setting set lah. Kena bawa dulu 120. Baru tekan set. Tekan je set tu. Okey. Tu dia ni. Lepas tu kalau kita setting 120, kita tekan set, lepas tu minyak tu kena tekan kot ke? Dah perlulah. Dah perlulah kalau ada apa-apa depan ke, kat brake ataupun cancel lah. Okay. Dia akan macam biasa balik lah. Kalau kita brake, ya automatik turun je lah. Macam biasa. Maksudnya kalau lepas kita setting tu, kita kaki boleh biasa je, tak payah tekan-tekan. Okey. Anda kata kat brake tu 120 dah jatuh kan. 120 balik. Kita reset lah. Reset ikat mula 120 dia. Okey. Kita boleh ya. Ya memang automatik ya tu. Lah. Kita memang dah tekan kereta tu. Lah. Beri tu okey lah. Okey, kalau contoh daripada 120 kita bawa, kita nak pergi 90 je normal ya. 90 boleh. Tekan sini. Sini boleh tolak. Okey. Kata-kata itu. Okey. Ya, ya tambah tolak sini. Tolak sini juga. Maknanya kaki tak perlu tekan berik ke tak perlu? Boleh setting sini je lah. Ya, ikut meter tu gerak. Gitu. Ya kiri kanan ke ni? Tambah tolak sini. Atas. Nak laju, nak laju tambah lah. Atas laju bawah tolak. Tiga ke tambah, tambah. Okey. Okey, tu. Ni kontrol jalan lah. Kita bawa tu pakai seatbelt dia ni. Ni steering. Dia steering. Ni ke? Ya sama eh. Ni untuk sensing belaka dulu ni. Sensing. Sensing maknanya function dia kalau macam ke kita keluar lain ke, dia gegar setengah. Setengah kita buat setengah betul kan. Keluar pada lain jalan tu. Ya detect lain putih tu lah. Detect lain ya. Yelah. Kalau lain tu okey, kalau jalan tu ada lain tak detect. Mana? Hak mana? Ni untuk cruise, untuk bawa. Ada Sakdi. Mana Sakdi tunjuk kalau kita jatuh bawah. Ni je. Ni. Sama je. Fungsi dia sama lah. Sini-sini je tok tu aja. Kita tak perlu tekan-tekan dia ni. Ya automatik lah. Kalau dia
kalau kita keluar dari line itu ya automatik gegar sikit-sikit kan. Cuma kat kan ni lah. Ni kudin main dia ni. Main dia ni. Lambat-lambat. Lambat ni? Ha. Ni tutup. Kita tekan ni masa kita, kalau kita nak suruh dia detect line tu, kita tekan ni lah. Kata kita duduk atas lebuh raya. Ni boleh tekan tak? Kita tak nak tekan ni setengah ni. Boleh lah. Itu lambat setengah. Cik Gis salah tekan batang. Tak ada masalah. Ya. Yeah. Tidak ada WhatsApp. Tak ada masalah benda ni. Kalau salah tekan tu, ia akan jadi normal tak bila kita berhenti? Ya. Macam tak tekan. Tak. Tutup ni. Ni main dia. Absor dia. Okey. Tutup je. Ni lambat kereta ni. Okey. Okey tu. Kalau kita tutup ni, ia jadi biasa je lah. Tak ada detect benda-benda. Normal je. Okey. Aircon on off ke situ? Kalau ni suyuk-yuk gini ni, kalau-kalau aircon ni akan ke belakang. Line sikit depan ni. Lapu ni tak kat auto lah. Auto ni secara automatik gelap ni nyala lah. Dari malam ke siang kalau gelap nyala. Dia tak kat auto? Tak kat auto. Ah gitu. Apa tu kereta dia nyala sokmo tu? Ni tu fog lamp. Ni fog lamp dalam. Fog lamp tu? Lapu tinggi? Lapu tu fog lamp bawah tu. Ah bawah? Okay. Tutup. Ha, ada situ. Bawah tu kaki minyak. Mana? Dia kaki belah kanan. Tarik atas. Sini. Ada lambang, lambang minyak tu. Pam minyak. Mana tarik? Cik tarik. Mengatas. Oh, atas payung ke? Ni bonek, bonek depan bawah. Oh, bonek. Tarik je. Tarik dia. Tarik dia. Okey. Minyak atas. Ditulis tu. Tulis dah. Kami. Kak Ji tepi Ji. Masuk Ji, masuk dalam. Masuk dalam tak apa Kak Mi. Nak tengok. Screening. Kalau kak nak pilih tu lah carilah scan lah. Okey. Scan gini macam lama ni, tekan lama macam ni. Baik kak. Kak pilih dia lah. Kalau kita nak bubur keset apa USB ya. Cocok mana dia tak? Ngaji kat biasa pasal ngaji. Oh sini je. Okey dia ada tempat ya. Sini pun boleh kau. Ah boleh eh? Ha ni. Oh just sini je. Macam dalam Innova ada kot rasa tapi kita tak bakar pun. Tak boleh. Ah yalah. Dia tadi kat gelap tadi kita on je kan? Haa. Okay. Sini lah. Dia ada banyak setting untuk sistem ni. Nak cara ni. Okay dah tu. Pukul apa jam Kak Mi? Kak Mi jam tepat. Umi jam awal 10 minit. Dari bakal. Tengok jam ni. Jam telefon. 12.45. Hari ni 22 lah. 22.09. Mi nak setting tarikh. Pukul 12. 12? 46 dah. Okey PM. Enter. Okey. Yang kalau max tu dia kena pakai kabel kau. Cocok sini ah pakai kabel. Kabel ya boleh masuk dalam monitor tu boleh pakai sini. Oh boleh. Kalau nak tengok Mac tu apa? Oh boleh. Kena kabel. Pakai kabel lah. Ini untuk jam dalam ni. Setting lah sini. Jam kau apa situ? Apa benda? Ada jam macam. Tu 909. 903 tu. Ni ke? Ni. Ni dah cukup. Dia nak ejah lapu ke sini? Dia nak cukup awak. Kira dia cukup gelap meter. Benda ni lah. Tegang lah. Okey. Benda ni untuk ejah cukup. Macam lapu. Cuma at least itu lah 9. Okey, 9. Minyak bawah tu. Minyak tu. Mana? Ni bawah. Okey, EF tu minyak. Minyak putih dah. Dia kata you berpenuh. Kat pergi nak pergi ke air pun gitu. Google. Ni pun lagi apa ni? Tarik lah ni. Ya, pakai handbrake ni kira ni. Tarik lah. Tarik handbrake. Kalau kita berhenti, maknanya tarik ni lepas mati enjin ke? Nambah handbrake ni. Okey. Kalau tu nak lepas, kalau nak bawah, tekan brake je, suruh tekan brake tu. Saya tekan brake lah. Okey. Tekan brake kalau bawah. Okey, tu lepas je. Okey. Dia ada dua cara. Okey. Dia ada cara, dua cara.
akak. Ya, kenapa akak? Okey, akak. Akak, bila akak ni, ia ada naik ni, lambang tu. Okey. Secara kita tambah tolok gini pun boleh kot. Pakai sipek dekat tekan minyak. Ya, boleh dia je. Ya, tegak tadi. Tekan minyak. Pakai sipek tekan minyak. Bismillah. Got eh. Masuk gear masuk. Eh, kena masuk gear ke? Eh, bismillah. Di. Dia masuk gear. Okey. Tekan minyak. Okey, cukup. Baik. Oh, dia turun tinggi. Okey, okey. Kalau cara kalau kita gaduh kita pakai sipek. Mana ye tak ye auto je lah. Ha, ye mana auto tak ada tayar kalau tolak tu. Ani ni mananya ni tolak biar jatuh biar ni nak tambah biar. Kelas tu. Ah ni ni. Ha, tolak. Tolak mana? Buat gini ya. Okey okey. Tarik-tarik kita. Ya kalau kita guna ni ya jadi 7 speed jangan keluar dalam ni okey. Ah, kat, kita guna manual. Manual tak apa kelak ah manual. Oh, biasa. Boleh ke? Guna manual. Tak mau guna auto. Ah, tak mau guna auto. Ah, contoh gini, kalau kita start kereta, lepas tu kalau tak mau guna auto, kita kena tekan benda apa dulu? Gini. Ni untuk gear manual. Okey. Ni muk dia. Aha. Kat awak muk dia ni. Buat sport. Tu sport. Oh, ya ada tulis situ. Kita tekan sini, ya ada tulis situ dekat sport tu. Ha, baru start main manual baru lama. Kalau kita tahu kat ni boleh kau main manual tapi jangan ikut contoh juga. Tapi kalau nak lama macam kita nak ikut manual kita guna kat sport ah. Tu sport. Kalau nak jimat minyak guna ni eco. Ni eco. Nak jimat minyak tambah daun. Aircon tu jimat minyak. Kalau benda apa saat ni mula-mula ni? Sport tu. Sport tu untuk pickup ah. Untuk pickup ah kalau kita nak main manual. Okay. Jika kita main manual, you boleh 7 speed lah. Dia akan keluar tu 7 speed. Maksudnya kalau kita nak main manual tu, kita tekan sini tekan kan? Mak-mak kat sport. Kita tarik lah. Tarik ke? Tarik lah. Oh, tarik tolok. Ya, tu sport. Okey, sekejap. Okey, kena tolok lah. Okey. Tu sport tu. Tu sport tu. Okey, bila sport tu, tak payah pakai automatik. Guna manual lah. Guna manual. First. Guna pedal shift boleh start. Guna pedal shift. Kena tekan dah apa lu nak buat manual ke? Boleh tekan minyok je lagi. Masuk dia. Dia ada api. Betul. Dia masuk D lepas tu kita bawa lah. Bawa macam biasa. Masuk dia kena tambah gear 1 2 3 4 5 6 7. 6 5 4 3 2 1 okey okey. Kita kena tolak anda ni eh. Macam menu biasa. Macam menu ah cuma tak ada kelas. Oh tak ada kelas manual. Manual. Dah orang guna ke benda ni? Biasa. Ada kalau lelaki orang ni nak lama sikit nak tarik lama kat ibu ni. Nak naik bukit ke? Nak naik bukit guna sport apa dah? Ya. Guna sport ni, mainnya pikat dah. Ya tu tapi dia minyak dia makan sikit. Tu dia buat tiga macam gap ni. Tu normal macam pemandangan biasa. Okey. Aircon ni untuk jimat minyak lagi. Aha. Kalau aircon tu manual ni tak ada lah. Tak kat sport lah. Kan biasa kan gear kan ada sini S kan. Aha. Sini ada S lah. Duduk sini dah. Betul-betul. Kan betul. Tu sport mode dah. Haa. Duduk sini. Jadi, fungsi je sedap untuk main manual guna hak ni sport. Guna sport lah untuk manual. Normal ni untuk standard untuk uji maksa minyak. Ni ekor ni. Haa, yelah. Ni pemanduan biasa. Normal. Pemanduan biasa. Kalau kereta-kereta biasa hak automatik tu normal lah kan. Tak ada sport lah, tu. Tak ada ekor. Tak ada sport dia. Macam ni tekan sport, lepas tu kita tekan minyak macam biasa. Kalau tekan minyak tu, dia gerak dah. Tekan minyak ke apa? Lepas tu, hak ni nak engajan ni kat depan ni. Tambah tolok je? Kalau mula-mula start tu, masuk giat dia. Ni tekan kita tekan sport. Dekat sport. Mula-mula start tu, masuk giat dia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sampai 7 kat ti? 7 speed. Kalau nak guna, guna biasa pun nanti lah. Waktu biasa Boleh sekali nak tegar, nak tegar buat. Kalau boleh ke? Kalau dari normal kepada masa tengah bongok tu pada boleh tukar eh? Boleh tukar. Dan kadang-kadang tengah gerak tu boleh? Dah berhenti. Macam nak tarik lah ni. Okey. Kata nak litah lori depan. Daripada normal ni, kita tekan sport tak kata. Kita speed, kita litah, kita masuk lagi lah ni. Itu menu lah. Menu lah. Kalau nak guna biasa, kalau kan biasanya tak ada guna menu, guna sport ni kan dia sedap dah pikat. Letak kat sport ni sedap dah pikat. Letak kat sport tu dia macam S ni kan buat dia kan. Dia rendah, macam dia laju lah speed. Tekan je lah minyak. Tekan minyak tak secara lah benda ni. Tambah tolok ni. Ni kita tekan apa sahaja. Tekan apa sahaja. Takut lagi tanya kenapa budak begini. Betul lah.
Sebab kak ingat tadi memang kena pakar bila tekan spot. Maknanya kalau tekan spot tu tak payah pakar tak apa ni. Ni ni. Tak perlu ni pakar tambah tolok ni. Ha, tak perlu dah. Apa tu cuma tekan berfungsi dia. Okey, tekan berfungsi. Kang ni kak tanya nama budak ni dia makan. Memanglah. Memang kata salah salah tekan kan netuk kereta susah. Netuk ke? Dah. Oh, janganlah kata kita takut. Kalau tak main mikir kita kan. Oh, memang kita takut benda gitu. Masuk tekan. Okey, okey. Lepas tu kalau laju kita berit lah macam biasa. Haa, laju kita berit. Ya, pasti dia pukul meter je. Haa. Pukul meter slow je. Kalau lebih dari 20 dia pasti nak kita guna-guna berit. Hmm. Maknanya kalau dia nombor 30 yang dia buat. Haa. Ya, sebab dia setting 20 je. Hmm. Kalau lebih tinggi dia setting 20 je. Haa, maknanya kita kena bantu ngeberit lah macam biasa. Haa, cuma dia ya. Bantu kereta kot. Haa. Tak stress kereta. Haa, maknanya kita berit. Kalau macam pergi condong. Haa. Kita berit kuat jadi tanah terang. Aha. Jadi kita tekanlah on ni tempat tu orang bukit. Bukit yang tinggi, bukit yang tinggi ha. Bukit biasa dah salah. Ya ya. Ha ni break hole ni tempat-tempat ceng jalan ceng ke biasa boleh dia kalau malam-malam gini. Break hole ni masalah kalau kita kita kat tinggi kita tak tekan minyak pun dia akan jalan kereta kan. Aha. Betul ah. Ha. Boleh kita guna break hole ni. Ya tu break hole. Tapi masa dia kena bakar sini. Mana break hole situ? Ah, ke sini. Kak bagi kasih pet ha. Aha. Kak masuk biadi. Kita beli ya. Bismillah. Okey. Tu. Okey. Begit. Nampak air keluar lepas kaki. Ambil apa? Lepas kaki. Lepas kaki? Tak jalan kereta kan? Ah, kalau beri ho tu. Tak jalan ah. Susu kita malah nak tutu nak tok kat lah. Angle malah lah. Kita tak kaki kena. Oh, jadi betul-betul. Tak gerak. Tok kat dia tok gerak. Sebab beri ho ni fungsi dia. Lepas tu kalau kita nak gerak pula, tekan minyak saja. Tekan beri ho ni tak payah cara. Dah kita malah kita nak tong sama berapa beri ho. Okey okey. Tempat-tempat jeng ke kita malah. Okey, ni beri ho ni khas untuk tempat jeng lah. Tempat jeng kita malah nak tolak-toloknya. Ah, betul-betul. Apa nak guna-guna takut dia lama air dah keluar jangan lepas pula bahan kereta orang ah. Dia lama air ni maknanya aktif boleh lepas brek ah. Air dah keluar dah leh ah. Air tu maknanya dia on aktif. Aktif maknanya kita boleh angkat brek. Kalau kita nak macam biasa, macam biasa tekan tekan brek hole ni. Buanglah brek hole tu. Baru kita letak kat N ataupun P lah. Oh Kak T, kalau kita takut bolok wow gini je lah. Takut bolok sebab kadang bawa kereta tu bawa kereta ni. Dia keluar lama air. Air sini eh? Air dalam ni ni. Kak sini, eh dalam ni. Eh bawa dia masuk gear. Masuk gear dulu. Kami nyok sikit. Kami nyok. Okey, dah balik. Eh buat yang A lah. Eh tu maknanya berhenti. Eh tu maknanya aktif. Aktif. Maknanya aktif kita boleh akak-akak. Kami nyok tu auto lah. Cik ribu sini. Nak pegang tak? Takut asal nak orang. Cik-cik. Ribu. Ribu. Kamera belakang. Okey. Kamera dia boleh lah dekat, dekat hari boleh lah ni boleh dekat sekali ni ni jauh sekali kereta kita kat mana sini opening ke? Mana? Oh hujung semua tu oh, okay. Kita nak kita tengok petok ni okay masuk, tengok petok ni lah hak belakang tu kat mana detail ya? Kena tiang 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 kena ada pun tiang kena dekat lari pun yelah tak apa dia bagi boleh tak apa dia nak buat dalam rambut dia akan boleh ya dia punya ke? Dia punya dia akan lalu. Ah, punya tu? Tu sikit aku kalau kak punya ke. Eh, takut eh. Tak ada apa lah. Kalau lepas aku. Oh, ya, jangan. Nanti kak boleh lah. Okey, okey. Tak lah. Eko? Ada. Ada? Pakai Eko lah. Okey. Tapi power kita kurang. Tapi kita kena ingat macam tu. Ya, dia kurang 4%. 4%? Dia rasa lah. Rasa sikit kurang sikit power dia. Kalau kita guna jimat minyak. Banyak kat aku asyik je. Jimat mana mana minyak nak jimat? Kita ni jimat dah. Pakai biasa pun jimat dah. Pakai normal je lah. Okey, kalau kita berhenti dah, lepas tu kita nak mati enjin? Tekan, tutup lah kalau ikut tu. Tekan ni tutup lah. Okey. Rekor, radio. Tutup radio? Bismillah. Tekan lama. Tekan lama ke? Tekan. Okey dah, lepas tu? Tutup tu. Ekor. Okey.
kawatnya. Kain jing, tutup jing. Okey, nak start. Kalau nak start, kak tekan sekali. Tekan ni, nak start. Tekan sekali. Tekan sekali lagi. Dua kali tekan. Biar je. Macam komputer buat je baca belaka dah. Okey. Tekan naik dah. Aha. Okey, siap ah. Baru tekan break baru start. Tekan break. Tak akak dok handbrake eh. Break tekan dok. Kena tekan break. Tekan break tekan sambil break. Tekan tu button. Tekan button. Okey. Okey, baru angkat break. Kena ikut jaga komputer box ah. Dalam betullah. Kalau kita start lalu, dia jadi kena buat macam sat ni. Otak dia dah baca. Dia tengah baca. Kalau kata lama biasa check engine ah. Ya tu. Betul. Tapi kalau emergency macam dia nak degah pun tak apa ya. Bukan sok emergency. Yalah kalau kita nak gaduh kalau tunggu. Betul lah. Maknanya tekan break tak dia tekan break dia jalan lu. Baru kita tekan break start. Okey. Okey. Ada benda dia takkan pergi lah. Sesal lah. Sesal lah. Terima kasih. Sama-sama. Okey, dah siap. Ada ke depan. Mana kunci Adi? Dalam tu. Tak betul aku. Okey. Benda? Bismillah. Mama gila. Penat.